Ask. Bat. Bag. Bag. Cat. Cap. Cab. Dad. Dab. Dan. Fan. Fat. Fad. Gap. Gab. Gal. Gas. Hum. Has. Had. Hat. Jeb. Jam. Lab. Lad. Lag. Lap. Man. Mad. Mat. Map. Nap. Ban. Bum. Bad. Bow. Ran. Ram. Rag. Rat. Sam. Sad. Sag. Sat. Sap. Tab. Tan. Tad. Tag. Tap. Van. Rat. Ram.